Hai semua, welcome to my channel. Hari ini saya nak masak sayur batang keladi. Bahan-bahannya ialah batang keladi yang saya telah rebus terlebih dahulu dengan asam jawa, jagung muda yang telah diiris dan dicuci bersih, bawang merah, bawang putih, ikan bilis, cili dan serai yang telah pun saya tumbuk. Jus asam jawa. Cukup rasa. Satu sudu teh sos tiram. Garam, santan kelapa, dan minyak masak. Jom kita masak. Tuangkan minyak secukupnya. Masukkan bawang putih, bawang merah dan ikan bilis. Gaulkan hingga merata. Sekarang kita masukkan cili. Gaulkan. Masukkan batang serai tadi. Sekarang bolehlah masukkan sayur batang keladi kita tadi. Gaulkan sekali lagi. Masukkan sedikit air. Kita tutup untuk 15 minit. Sekarang kita masukkan jagung muda.
Sekarang kita masukkan santan. Kita biarkan ianya mendidih untuk 25 minit lagi. Masukkan jus asam jawa. Masukkan cukup rasa. Sos tiram. Last sekali, masukkan garam secukupnya. Siap. Inilah dia masakan kita tadi. Kalau kawan-kawan suka, bolehlah cuba di rumah. Sebelum tu, jangan lupa like, komen, share, subscribe dan tekan butang loceng. Jaga diri dan keluarga kita. Jauhi COVID. Selamat mencuba.